Okey, jadi salam sejahtera. Saya memperkenalkan dulu, nama saya Islan Najmat. Saya dari DIP 3B, nombor matrik saya 20 DIP 20F 1016. Jadi hari ini saya ingin simulasikan ataupun cara-cara untuk membuat bagi praktikal work 1 seperti yang dipaparkan di di skrin saya. Topik dia lebih kepada IP configuration. Lepas tu objektif untuk praktikal 1 ni adalah to identify the characteristic of IPv4. Yang kedua, to configure the IP address in simple LAN using treehouse and switch using Cisco packet tracer software, di mana kami akan mengenal untuk bermaksud kami akan membuat eksperimen ini menggunakan laptop kami sendirilah ataupun PC to verify connectivity using ping command. Jadi ini adalah teori bagi praktikal. Jadi untuk praktikal 1 ni merupakan mempunyai 2 part, iaitu part A dan part B. Jadi part A ini dia mempunyai, part A ini telah menunjukkan cara-cara untuk ataupun prosedur untuk membuat eksperimen ini. Jadi yang pertama kita akan join schematic and yang bermaksud kita akan membuat folder dulu untuk praktikal ni, khas untuk praktikal ni saja, iaitu part A dan part B. Jadi untuk membuat PC ni ataupun PCPT, kita akan end device dan generate yang akan mengeluarkan PCPT seperti yang dipaparkan ini. Jadi seterusnya kita akan cari printer di mana dekat NPC, end device, printer PT, dan dia akan mengeluarkan simbol ni. Tengok. Okay. Seterusnya kita akan cari switch. Kita cuma ikut prosedur yang diberikan seperti yang dekat words ini ataupun prosedur untuk buat eksperimen inilah, iaitu switch. Kita akan cari 2950T. Okey, yang ni 2950T. Jadi simbol ni dan simbol ini samalah. Okey. Jadi sebelum tu yang saya bulatkan ini merupakan kerja saya lah untuk praktikal ni, di mana saya telah membuat dahulu lah untuk praktikal ataupun report untuk mencari result untuk praktikal ini. Jadi di sini saya cuma terangkan macam mana cara-cara untuk membuat eksperimen ini. Okey, kita teruskan. Langkah ke-6, setting IP address in a network using Cisco packet tracer software as shown in figure 4, yang bermaksud IP address PC 0 dan PC 1 akan ditukar. Contohnya fast internet. Okey, IP address subnet, IP address dan subnet NAS adalah telah ditetapkan ataupun perlu ditukar mengikut prosedur yang diberi. Tengok,
configure PC 0 using the config tab in the PC 0. Configuration window as shown in figure 5. Select the fast internet. Tengok seperti yang paparkan, IP address adalah 192.168.10.10. Tengok untuk PC kosong 192.168.10. Saya 10. Jadi untuk PC 1 sama juga seperti yang telah ditetapkan. Okey, sama aja dia punya langkah. Tengok dekat practical 1 telah menerangkan cara-cara untuk menukar IP address. Cuma ikut je prosedur dia. Jadi untuk printer PT pula, dia punya IP address adalah 192.168.10.12 dan subnet mask dia adalah automatic. Jadi kita akan mencari command prompt dia. Sekejap sebelum tu. Okey. Config subnet. Okey. Untuk mencari untuk untuk membuat ping command, kita perlulah test connectivity antara PC 1 dan PC 1. Okey, cara dia adalah senang dia. Tekan PC terus pergi desktop, command prompt. Okey, kita akan test sama ada PC kosong connect ke PC 1. Jadi dia punya kata command ataupun command prompt dia adalah ping 192.168.10.11. Okey. 92 seperti yang telah diajar dekat prosedur untuk praktikal 1 lah. Kita tekan enter. Okey. Yang ni bermaksud PC kosong connect successfully ke PC 1. Hal ini kerana seperti yang anda lihat di sini, dia punya command prompt dia telah mengatakan send 4, receive pun 4. Tiada loss. Jadi kita akan teruskan ke table 1. Jadi okey. Seperti yang anda lihat di skrin sebelah. Maafkan saya. Okey, saya akan fokus pada okey. Di sini di mana PC kosong connect ke PC 1, sama ada yes successful ataupun tidak. Jawapan saya adalah yes, kerana dia punya IP address sama subnet mask adalah sama. Jadi send 4, receive 4 dan loss kosong. Yang kedua adalah printer to PC 0 not available. Kenapa? Sebab dekat printer ni dia tidak ada desktop ataupun command prompt. Seperti anda lihat, ini adalah printer, dia cuma ada physical dan config dah. Okey, saya akan pergi ke PC. Seperti anda lihat, ini adalah command prompt di mana kita akan buat run lah untuk memberi untuk mengenal pasti sama ada PC ataupun device tersebut connect antara device yang lainnya. Okey. Jadi jawapan saya adalah no available sebab dia ada command prompt window. Okey, PC 1 ke printer sukses kerana seperti yang saya terangkan sebelum ni, PC 1 mempunyai
command prompt ataupun command prompt lah untuk tahu sama ada PC 1 dapat connect ke printer. Jadi send 4, receive 4, tiada loss. Okey, untuk bahagian B pula repeat prosedur tersebut, tetapi tukar PC kosong, dia punya IP address PC kosong ke 192.168.9.0, di mana yang bermaksud yang ini dia punya IP address untuk PC kosong kita tukar kepada 192.168.9. Okey. Kita akan ini untuk test table 2 lah, sama juga masih part A. Jadi soalan pertama, PC kosong untuk PC 1. Dia punya result adalah tidak, karena sini saya terangkan. Yang pertama, dia punya PC kosong mempunyai IP address yang berbeza, iaitu 192.168.9.0. Jadi untuk PC 1 pula, kita pergi ke dia punya tu, tengok perbezaan antara PC 1 dan PC kosong, di mana soalan tersebut menanyakan sama ada successful ataupun tidak, mereka berdua dapat connect ataupun tidak. Untuk PC 1 pula, yang seperti di sebelah kanan saya ni, di mana dia punya IP address adalah 192.168.9.0. Untuk PC 1 pula, dia punya IP address adalah 192.168.10. Jadi beza dia sini adalah IP address ya, di mana mereka okey. Dia punya ping 192.168 ping .9. Okey. Kita tengok first dia try request timeout, kali kedua pun sama. Okey, kali tiga pun sama. Jadi ini menunjukkan ini dapat menunjukkan bahawa PC kosong tak dapat connect PC 1 sebab IP address dia berbeza, di mana send 4 dapat di send tetapi tidak dapat diterima, dan loss 4 sebab different IP address lah. Okey, yang kedua, printer to PC 0, sama juga dengan case yang mula-mula tadi, di mana printer tidak mempunyai command prompt. PC 1 to printer sukses. Kenapa? Okey, sebab PC 1 ni mempunyai maaf saya, sebab IP address PC 1 adalah sama dengan di sini saya tunjukkan lagi sebenarnya. Okey, hari ini kenapa? Sebab dia punya IP address untuk PC 1 adalah 192.168.10.11 dan sama dengan printer, dia punya IP address 192.168.10. Jadi dapat connect lah mereka dua. Yang di send adalah 4, diterima pun ataupun receive adalah 4, tiada loss. Okey, jadi maaf saya. Okey, jadi selesai untuk part A, kita akan teruskan kepada part B. Sebelum tu saya akan pergi ke part B. Okey, di sini maafkan saya terus ketika.
Okey. Untuk part B pula, sama juga saya buat litar ni, maaf saya bukan litar, saya buat eksperimen ini adalah mengikut prosedur yang telah diberikan. Sebenarnya add to wireless PC di mana kita dapat sebelum tu saya akan turunkan ni, naikkan ini. Okey. Okey, add to wireless PC. Untuk PC sama dia in device PC. Tengok samaran. Okey. Sama untuk PC kita perlukan dua PC PT atau PC kosong dan PC 1 lah. Yang kedua adalah PTA end device. Kita cari end device. Lepas tu smart device. Kita cuma scroll ke belakang sedikit. Okay, di sini. Samakan dia punya PDA dan PT. Okay, sedikit. Yang ketiga adalah tablet PC sama juga device. Cuma scroll je ataupun cari je. Wireless. Okay, ke sini. Okay, samakan. Dia punya tu, tengok automatic connect. Kita delete. Takut dia punya kacau dia original litar tersebut. Ketiga sama juga links WRT 300M dekat wireless device. Mana ke sini. Pergi ke link. Okay. Samakan. Jadi seterusnya kita cuma view dia sistem wireless automation. Ini yang sebenarnya untuk praktikal pula untuk bahagian part B ni, kerana dia punya sistem automatic connect. Dia punya IP address untuk PC PT, PDA, PT dan tablet PC ni pula automatic connect dengan link si WRT 300N ni. Okey. Dia punya IP address setelah tengok dia punya IP address big wireless. Okay. Kita nak lihat dia punya IP address 192.168.0. Sebab ni automatic bah. Saya pun dia ikut orang dia punya IP address. Sebab lain PC, lain IP address lah. Saya pun sebab dia automatic. Okay. Maafkan saya. Okay. Jadi yang kedua, saya sudah tulis untuk dia punya result untuk bahagian B. Dia punya sebab dia suruh cari suruh view IP setting for PC communicative in the PC0 configuration with those shown in figure 9. Select wireless, write down the IP address and subnet mask below. So, untuk table 3, result for part B adalah seperti yang paparkan 192.168.011. Subnet mask dia adalah semua sama. Cuma berbeza adalah dia punya ini je. Dia 101 untuk PC kosong, 102 untuk PC 1, 100 untuk PDA dan tablet ada 103. Untuk result dan analisis dan verify connectivity. Senang je, kita cuma cari ping kita cuma guna ping 192.168.0.101 and press enter as shown in figure 11. Okey. Di sini saya sudah buat result dia.
dia sukses tidak terang saya cari. Telah diterangkan awal di mana sistem was auto connection yang ini automatic untuk bahagian okey, untuk bahagian ni pula sebenarnya dia automatic bah, so mostly lah semua dia punya sukses. Tengok untuk satu tu PDA pula dah sukses juga, sama IP address automatic bah. Okey, yang lebih rumitkan lagi di mana untuk tabel 5 result for part B question 5. Satu